Okay, the place very clean, ah. We clear for you to cast from on top. Work together, keep the place clean. Ni uber dua, okay. Today tide very strong, no vacuum, no small bait, very difficult. Okay, thank you. Okay. Dah. Dah. Okay, eh, korang datang sini ya. Eh. Kalau rod nak balik, rod tak boleh buka kan? Ini juga kau dah nak tahu, ah? Ah? Potong lima, potong lima nanti. Hello, brother, I'm not sleeping, huh? Ambil lah. Ini semua warrior lah, dua. Ada dua warrior dah balik. Ini pagi, ni nama vacuum. Vacuum tempat Hyundai. Tengok dia punya ombak dia. Kuat ni. Ni air dah surut ni, dia mungkin naik. Kalau main Hyundai weekend, awak stand nak kena kuat, eh. Kalau tak ada satu set pergi lah.